Assalamualaikum dan salam sejahtera. Diabetes merupakan sejenis penyakit yang kini semakin membimbangkan negara kita. Gaya hidup yang tidak sihat serta pengambilan makanan secara tidak terkawal menjadi punca utama berlakunya penyakit diabetes ini. Setiap hari kita menikmati hidup tanpa memikirkan apa yang kita makan dan minum hari ini menentukan kesihatan kita pada masa akan datang. Terima kasih telah menonton! Kan? Kalau kita lepak, Kau selalu makan dan minum benda manis. Semalam boba. Hari ni kek pula. Oh my god! Wow! Ya Aina, kau minum kopi? Manis betul ni. Kau tak rasa haus ke lepas minum? Eh, biasalah. Hidup ni kan kita kena enjoy. Mm. Lagipun, tengoklah. Badan aku sehat je. Tak ada apa-apa pun. Hmm. Wow! Mm aku faham. Tapi kau tahu tak, makan yang manis, minum yang manis, kadar gulanya tinggi. Kau akan dapat kesan dalam jangka masa yang panjang nanti. <tuk> Alah, diabetes ni kan untuk orang tua je kena. Hmm, tengok aku, kan muda lagi. Petang-petang pun aku aktif juga. Selalu jogging. Hmm. Aina, aku pun fikir macam tu dulu. Tapi kau tahu, sepupu aku yang umur 20-an pun dah kena diabetes. Sebab Bat. apa? Sebab tak jaga makan. Eh, serius tak, Sarah? Ya. Yeah. Aku ingat selagi kita tak merasa sakit, kita tak ada masalah lah. Diabetes berlaku apabila paras gula dalam darah menjadi terlalu tinggi. Mari kita saksikan apa kata Dr. Noha dalam rancangan podcast Diabetes Kita pada minggu ini. Apa itu penyakit diabetes? Okay, okay, baik. Uh, terima kasih uh, Encik Adib. Okay, uh, secara amnya diabetes ini merupakan salah satu penyakit kronik uh, di mana kadar gula dalam darah kita ini tidak lagi berfungsi secara baik ataupun secara berkesan. Okay, uh, di mana uh, dalam keadaan normal Uh, badan kita ni menggunakan hormon insulin uh, Kita panggil dia sebagai hormon insulin Iaitu di mana ia menukarkan gula Daripada makanan harian kita Menjadi tenaga Okey bagi pesakit diabetes ni uh, Dia berbeza sedikit Kerana uh, insulin ni yang sama Tapi tidak lagi dapat berfungsi dengan baik lah Mungkin disebabkan uh, pengambilan makanan yang tinggi gula Jadi menyebabkan uh, insulin dalam badan kita ni Tak dapat uh, nak melancarkan ataupun proses insulin dalam darah tu menjadi kurang berkesan. Ah ha, macam gitu. Celup dahaga, kerap kencing, badan jadi lesu dan luka lambat sembuh merupakan tanda-tanda awal diabetes. Namun begitu, setiap penyakit pasti ada penawannya. Diabetes boleh dicegah, boleh dikawal. Kita saksikan video podcast pada minggu ini yang menerangkan tentang curing health belief model. Uh, Ada lah kita nak bantu uh, pesakit pesakit diabetes ataupun kita nak bantu masyarakat kita ni cegah penyakit diabetes ni adalah kefahaman uh, terhadap satu teori iaitu teori health uh help belief model. Okey, jadi antara komponen utama dalam teori health belief model ini ialah a uh, iaitu perceived susceptibility. Yaitu komponen pertama ini uh, memberitahu berkenaan dengan sejauh mana seseorang individu itu percaya bahawa dirinya bersikap untuk menghid uh, menghidapi sesuatu penyakit. Okey, dalam case diabetes ini, ramai beranggapan bahawa penyakit ini hanya menyerang golongan tertentu saja. Untuk persepsi kedua iaitu perceived severity, iaitu komponen kedua ialah persepsi iaitu sejauh mana seseorang memahami kesan dan akibat penyakit tersebut terhadap kehidupan mereka. Okey, di mana dia ni dah faham kesan. Kesan akibat uh, penyakit diabetes ni. Uh, contohnya diabetes bukan sekadar masalah paras gula yang tinggi tetapi boleh membawa kepada komplikasi serius seperti stroke, kegalan buah, kegagalan buah pinggang, uh, buta dan sebagainya. Ketiga adalah perceived benefits iaitu komponen ini berkaitan dengan manfaat iaitu kepercayaan individu terhadap faedah yang akan diperoleh sekiranya mereka mengambil tindakan kesihatan. Okey, dekat dalam konteks ini, manfaat ini termasuk kesihatan yang lebih baiklah. Uh, maksudnya peningkatan dari segi kualiti hidup, pengurusan kos rawatan jangka panjang dan keupayaan untuk menjalani kehidupan supaya lebih aktif. Okey, untuk apa self uh, uh, berries, uh, di mana komponen keempat ini ialah perse, uh, persepsi halangan iaitu faktor-faktor yang dirasakan menyukarkan seseorang untuk bertindak. Okey, ini merujuk kepada uh, faktor macam Uh, bagaimana seseorang itu nak berubah tapi dihalang oleh sesuatu benda. Contohnya, kita dah nak start uh, amalkan gaya hidup sihat tapi disebabkan uh, selalu sibuk kerja, macam tak ada masa uh -huh. dan tidur pun lewat. Maksudnya, uruti harian yang tidak teratur lah uh, boleh menyebabkan seseorang itu rasa susah untuk nak berubah. Untuk berubah Cues uh, dan action uh, iaitu komponen kelima uh, Di mana isyarat atau bertindak untuk menghasang uh, Mendorong seseorang mengambil tindakan kesihatan lah. uh, Contohnya isyarat ini boleh datang dalam bentuk seperti Simptom kesihatan, nasihat doktor, kempen kesihatan awam Pengalaman individu lain seperti kisah Encik Tony tadi mm -hmm. uh, Jadi untuk self-efficiency self Komponen terakhir ialah keberkesanan kendiri Iaitu keyakinan individu terhadap keupayaan Uh, untuk melakukan ataupun mengekalkan perubahan maksudnya atas diri individu itu sendirilah sama ada dia nak kekalkan uh, gaya hidup dia ke ataupun dia nak uh, menjadi seseorang yang lebih baik lah Wey korang, aku rasa aku dah mula sedar lah hari Wah. ni uh, sebelum ni aku selalu ambil uh, mudah je Uh, mulai hari ni, aku rasa dah nak start jaga pemakanan lah. Tak perlu berubah mendadak. Kau dah kurangkan gula pun dah satu langkah yang besar. Nah, kalau kau nak berubah, jomlah join aku petang ni. Joginya sama. So, Sesuatu tak apa. Janji kau konsisten. Bil, aku nak berubah untuk diri aku sendiri. Sayuk lah. Terima kasih, weh sebab ajak aku uh, jogging petang ni. Sama-sama, weh. kesihatan mulai hari ini demi masa hadapan yang lebih bermakna diabetes bukanlah pengakhiran namun memberikan kesedaran agar kita lebih memilih untuk menjadi seorang insan yang mengamalkan gaya hidup yang sihat tegah diabetes sayangi diri lindungi masa hadapan